Perintah pakai peranti pengesanan antara lima peruntukan baharu dalam Ordinan Darurat Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Pindaan 2021 yang akan berkuat kuasa 11 Mac ini. Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Adhan Baba berkata peranti berteknologi tinggi berbentuk gelang itu bertujuan mengawal pergerakan individu positif COVID-19. Peranti pengesanan itu perlu dipakai selama 10 hari. Penalti akan dikenakan sekiranya ia dimusnahkan, dirosakkan, dihilangkan atau diubah. Ia berkisar kepada tiga keadaan, iaitu confirm case, iaitu mereka yang dirawat di hospital atau dirawat di PKC atau dirawat di rumah. Sekarang kita dah ada CAC, COVID-19 Assessment Center yang membolehkan kategori 1 dan 2 diletakkan pengasingan di rumah. Sebab itu kita perlukan peranti khas teknologi terkini. Yang itu satu. Kedua ialah kepada mereka yang disyaki telah dijangkiti penyakit berjangkit. Itu dipanggil PUI, Person Under Investigation. Person Under Investigation ini kita telah buat saringan COVID-19 RT-K antigen yang perlu disusuli dengan RT-PCR. Kerana hubungan mereka dengan kontak rapat yang sangat terdedah dan juga balik daripada kawasan-kawasan yang dikatakan kawasan merah. Jadi itu dipanggil person under investigation. Yang ketiga ialah kategori PUS, iaitu person under surveillance. Dato' Sri Dr. Adham memaklumkannya dalam sidang media bersama Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Dato' Sri Taqiyuddin Hassan di Putrajaya. Peruntukan baharu lain termasuk memberi kuasa kepada Ketua Pengarah Kesihatan mengambil langkah bagi mencegah dan mengawal penyakit berjangkit di bawah Seksyen 21A. Seksyen 22A pula membolehkan pertuduhan dibuat di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 atau Akta 342. Manakala Seksyen 31 menetapkan sebarang perbuatan melanggar peraturan boleh dikenakan penalti tidak lebih RM50,000 atau penjara tidak lebih 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Tegas Dato' Sri Dr. Adham, tindakan undang-undang lebih bersifat mencegah penularan jangkitan COVID-19. Selain